Sepa spray eh. Wah. First try minyak stormy dia serbuk angin, bau angin. Lepas tu kan macam saya bila saya try sapu kat perut sendiri kan, terus keluar angin tau. Sendawa. Ah, sendawa. Texture dia macam sedikit berminyak, tapi minyak dia macam tak melekit lah. Minyak, just minyak macam tu je. First try sebab tadi rasa macam agak tak selesa sikit dekat bahagian ni. Lepas tu bila dah spray, sapu-sapu sikit, rasa macam lega. So bila dah spray juga, dah sapu dekat tapak tangan pun memang berminyak tapi dia tak melekit. Bau dia macam min-min sikit, sesuai untuk digunakan daripada baby sampai lah dewasa. Saya dapat tester untuk Stormy. First impression lepas guna tadi, kita bau dulu. Bau dia memang dia macam bagi tenaga, dia macam bau min. Sedap lah bau dia. Lepas tu dia punya tekstur, kalau kita tengok minyak dia tak berminyak sangat. Dia tak macam minyak-minyak, macam minyak baby lain yang kita sapu tu dekat baby dia berminyak. Lepas tu dia melekat dekat tangan-tangan. Stormy tak macam ni. Lepas tu bau dia best. Bau dia memang best. Jangan lupa dapatkan Stormy. Harga pun murah. Stormy ni bau dia sangat wangi. Dia macam bau mint. Bila kita bubur usap, dia cepat sangat serap. Kalau bandingkan dengan minyak yang lain, baby lain, yang ni macam best lagi lah. Tak tahu nak cakap, macam ni lagi wangi. Best, tak melekit, cepat serap. Bau dia memang best. Tak melekit, tak berminyak. Senang je serap. Lepas tu yang bestnya memang tak panas. So baby newborn pun memang boleh pakai. First time saya pegang. So kita tengok isi dalam macam mana. Kotak dia bagus. Kotak dia cantik. Dan ini botol kaca. Wah. Tekan sikit je. Sangat wangi. Rasa dia tak ada rasa berangin sangat. Rasa minyak sedikit. Tapi tak begitu ketara. Dan dia cepat meresap. Stormy oil sesuai untuk anak-anak yang ada masalah kembung perut. Dan rasa ketidakselesaan pada perut. So ibu-ibu boleh dapatkan Stormy Oil daripada Tasnim Natural.